Oke, ada kan geng dia orang. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kejap datang ya. Bye bye mami, bye bye. Kejap datang ya. Ya, okay. Ha, jom. Jamin. Okay, hello. Cha. Ayo sebelah sini. Apa ni? Itu ni. Itu ni apa ni? Tu punya. Tu punya pula. Makan dekat. Mana? Apa? Mai makan. Ha? Mai makan bateri. Oh. Mai. Hai papa. Mami, ni kan ni dah. Sama. Ah, cuma pang lagi. Hello. Hello, Yang Yang. Sama. Dua Yang. Hello. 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 這裡哇,你挖貝殼啊。哇,楊楊你挖好嗎?在挖小貝殼。啊,那這貝殼在山裡面,美麗的貝殼。你不是挖拉拉嗎?是啊。是啊。對啊。你有。啊的。嗎?那了到到到。媽媽,我愛你的。叮叮。哇。啊, Assalamualaikum. Hari ni kita cari apa? Lala. Ni Cina panggil lala, biar panggil apa? Lala juga. Lala. Ha. Ha? Koi jam mak. Remis ah. Ha, remis. Lagi pandai. Mak tahu ai, ai kau tu pandai. Lala lala juga. Ada. Dapat satu. Dua, tiga ekor. Wah. Ih, mak, papa. Oh, papa. Tak tak ombak. Apa? Pakai ni? Lala. Oh. Ha, pakai ni. Moku Baker. Ha, Moku Baker. Ha, woi kan tau. Ying kan papa wah. Lai. Pergi lah lai. Lai. Apa? Pergi tu. Yo. Lai. Ke mami. Ah, mami yo. Sini bukan, sini bukan tasik. Bukan tasik, dia nak buang tu. Dia mei zhi qi na ge hu bian diu shi tou, dia yiwei zhe li zhi hu bian yao diu yao diu. Nei, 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 ni kan baba wa. Ni kan. Ha. Tai yuan niao, yao lagi. Ah, mei. Raisha, Raisha, Raisha first time. Raisha first time datang. Eh, ni kan tu film pun ni. Oh, ni wala. Aku dah kena sampai sini ya. Mai ichi ma. Tai pui yu, yu zhe zhe. Sai wo la, wo la de. Na, wo bu dong sui na liao. Tak sini. Ha? Betul ke adik payung tu? Adik tu bawa payung. Tak sini. Kenapa nak buka tak ya? Betul, tutup ah. Ai, kenapa adik kat sini? Bukan kat sana. Ha? Ombak. Takut ombak, dek. Adik biasa pak tengok tasik. Baring baring batu kat tasik. Tengok. Baring kerang. Dia baring kerang kat sini. Seorang-seorang dia takut ombak. Tak tahu lah. Sekejap lagi okey. Ha, dia dia first time datang pantai. Ha. Mm-mm. First time datang pantai. Tak pernah tengok ombak. Oh. Dia baring. Oh oh. Adik sini mana? Tak ada air pun. Yeay. Dek, dengar korek wawa, korek lala sana, dek. Jom, tak? Jom, jom. Tak panas lagi, si Andi pula. Dia pergi arahkan geng-geng dia orang. Bye-bye. Bye-bye, dek. Bye-bye, bye-bye. Kejap datang bye-bye. Ya. Bye-bye, mami. Bye-bye. Kejap datang ya. Ya, okay. Ha, jom. Jom. Ui. Ui, topi. Jom, kita pergi ya. Jom, jom. Nah. Bapak bawa.
ยมอ๋อนอกยมอันนี้แวนนี่เนาะโอ้ยปับเวตัวปีนี้แวนนี้แวนนี้มันหน้านี่ก็ปลาจะได้กลางปลาวันอ่ะเดี๋ยวไหมปลาอ่ะแวนนี้เก๊ะยมยุ่มไก่ไก่ใส่เลยจะได้ยุบผ่าฮักเซมาเลยจังหวะเดี๋ยวจังต่อโอ้ก็ต้องวัวตัวนั้นสิเอ้ตู้ๆตู้ดิมันน่ะตู้ดิเอาแต่ริมเดี๋ยวจะใส่กวนเนี่ยเว้ยเดี๋ยวน่าสิเจอลาลาเดมีลาลาปานะปานะซินชิโอ是ไงก็เยจกอ่ะไงก็เยจกอ่ะโคตรแข็งโซ่全部太了子走了感觉上来更爽น่ะเอาสิ上来呀等一下，那个水上来更爽，怎么样？它一上来了，你一路挖，它一路冲它哦。哇，你看挖到这样多，你看几大只？这个不水的是吗？是啊，这些。哎，你看几大只啊？哎，下面。你看的啊，你看。你爽。你爽哦。这摩托可以进来才爽啊！你看。是啦，下次。就是我们叫摩托哎，玩摩托行。Semua payung panas. Masa datang tak panas sampai sini panas. Semua pakai payung. Nah, ini wahan tua ni mami. Panti pa, panti pa. Kawan ya, kawan ya, tuan. Ayo, lo kini lo si. Ayo. Eh, kawan ya, kawan ya. Aku benci ikan. Wah.哎呦，你看哪？你看哪？你看到吗？阿环，你看它在动哎，啊，哎，就是拉高它了，关了。来，很好玩的。看哪？你看它的水啊，一直这样，它的，它的拉拉就看到。这柴丢掉，这柴有多危险？我关掉这个。哪？你看，我这个，你看，嗯，他讲我哪个小鸡？是啦，是啦，不是啦，这里好玩了。你干嘛？哎，我在那个手机啊！来放啊放！把路的一条道温干破了。嗯，好，我这凉一点凉。Hasil macam mana? Hasil dia tidak memberangsangkan. Baik beli ya. Sendiri korek punya mesti ya lebih sedap. Tengok ni hasil dia. Ada lagi tadi. Dah kumpul tadi. Kat tong tu. Best. Best. Ni pengalaman pertama dia. Air asyik naik. Basah dah. Apa ikan? Ikan. Ikan mati. Busuk ikan tahu busuk. Ah, kena selamat. Lala dulu. Korek.
มาดีไหนเท่าเลยเท่าเลยไม่ปึ้งนี่นี่นี่ไหนไหนไหนPengalaman pertama? Ya. Korek lala. Biasa makan lala. Tak pernah korek lala. Sebab Kelantan tak ada. Ada tapi jauh dengan rumah aku. Jauh dengan rumah aku. 13 kilo. Eh, di mana? Mana? Piau, piau, piau. Ya, ada di sana. Di sana. Nyamuk lah lama. Benzi nyamuk.那边鸟毛，蚊子，来，来，啊，特，来，狗狗，狗狗，狗狗这里，这里，这里，这里，来，来，来，来，看那斑啊，啥啥，哇，这种不一样的，你来当不干。狗的拉拉，哎，我找，哎，你看不，哇，喂，看，哎，哦，少掉哇，还有这种，哇，还有最大的，真的，喂，那个龙哥，那个呢？赢来，赢，赢来，这里。Dah tak, dah tak takut. Tapi takut dengan ombak juga. Tak berani dekat, main jauh-jauh. Inge, sini ya. Tak boleh jauh-jauh. Okay, yuan-yuan. Ying, ying, ying.No no， 姐姐，你看姐姐。嗨嗨。你呢？来。嗯。还有这种形状。哇。嗨嗨嗨，还有这种。好。另外一种的是这样的。冰冰，哈哈，它多大呀？冰晶。嗯，你看滑梯的。哇。你看有汪汪哦。还有最大的哇！总共就是这样，嗯，还有很像魔法棒，魔鬼的魔法棒，嗯，总共就是这些，哇，还有那种龙字形的，哇，这个是最小的一种，哇。我们要拿来做 party 装饰。哇！就是玩那个 party。阿德过来啦啦。用吗？啊？哎，过来啦啦，给你。还有这种。哦哦哦哦，嘿嘿嘿嘿嘿。还有这种厨师杀的，很像他的他后面那个。哦。他后面他那个。厨师鲨鱼，它这里都是有很像石头这样的。嗯，哎，小心，摸摸我的。我们还要我买玩具哦，那披萨的，好像有买的。买皮呀。有买，来，姐姐帮你啦。要你我太难。爸爸，你看。哦，爸爸。我和洋洋找的。嗯，哇。找到了。要我什么？这个不同的。还有这种。还有这种颜色的，嗯。我现在找找，不要动，
我的那个。哎呦，这样子哦！漂亮，这个彩龙吗？阿西阿丽呢？他手背，他手背里面的。哦，汤加的。阿西阿丽呢？啊。好。那叫哪的？哎。啊，上那印度尼西亚，